kami kamu di rumah aku kata kamu mana ahi ahi malu tapi mulu kau jangan kau leh je buat khuskari jauh kami kau leh oh boleh ya tapi kami ni jangan boleh sedih tak sedih kami ahi lu eh macam tu kita dunia view dah apa tu kata logo dunia rumah tapi lu foto tahu tu kami si foto tu logo tu itu phone kita marisa yang habis ini marisa kati disu kati jam sah itu puru-puru ke duri ikut bapak legoi kami tak kiri kudu kami tak sunsan rasta takkan dukan gari ahai takwa rasta kami dua ni ekeloge rasta bermain polisu bye dia jo mana he dikha jaga kintu igol kyo ha Krishna kamu kira kau belum kasih kan kasih kok kena kau kuri sarapan eh bye aku kalau nak pergi kalau nak ikut kau ni dia kok kau dah kasih tak sampai ni eh aku di sini jaya wes malu tak tak sobi dah apa lu tiba notis kau ni lu kau ni pisat pisat kau mesti ni cuy pisat बॉटम में ना मैं गया सु अलाव पान किसना भाई लगी से गाड़ी किस वालों को आखिर गाड़ी से फुट फुट के आते हैं तो बना जानो यार बोल एक कम जीने में गया सु agar agak teri sih sepoli poli. Kamu ni sih kasih dia lotki halai bar. Ebar lotki le. Dah hai dia. Cuma sendal tu dek. Ya lotki sih. Fabricus laga tak bola ma. Tu mi agak teri sih ni bola sih. Bola. No, enggak. Saya hantar lagi sendal. Thanks sob. Sob. Jundio. Ini apa sahaja saya mar. Tapi sendal sini saya kerana mulu baru. Hantar tu lili sih friendshipor nama mat. Siapa yang hantar? Aji orang nukuti kan nukar lagi sekarang. Mana kiko baru express baru baru. Kau sekarang enak orang nukuti kerai di sana. Baru aye betul sih alasan gitu. Alasan mana puri malu rata aye. Rocky malah dia tu tadi aku cedera mana. Hei karena kami bottoman video kau dulu. Aku lagi deh ham juri lagi. Finally, kita bondi jangan vlog kau dulu. Bye, saya rutin kau. Okay, bye.